Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la inmalana illa ma'alam tana innaka antal alimul hakim Rabbi sadri wa yasirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi yasir wa la tuasir wa tammin bil khair amma ba'd Para penonton dan sahabat-sahabat sahabat sekalian pada kali ini insyaAllah kita akan memulakan satu tajuk khusus mengenai perbincangan mengenai ziarah kubur itu sendiri. Tajuk yang kita bincangkan ini dengan tujuan untuk kita dapat mengetahui bagaimana cara untuk kita membantu bagi mereka yang telah meninggal dunia dan mereka berada di alam barzah dengan cara kita menziarahi kubur mereka. Tentu saja saat ini ada di kalangan kita yang pulang ke kampung ataupun mereka yang balik ke tempat asal kelahiran mereka tersebut dan mereka berjumpa dengan kubur-kubur arwah ayah mereka mereka berjumpa dengan kubur arwah datuk nenek moyang mereka lalu bagaimana cara kita untuk membantu mereka yang berada di alam sana supaya kita dapat manfaat pada diri kita ni untuk di dunia kita hidup di dunia ni pun kita dapat manfaat dan mereka yang berada dalam kubur tu pun dapat manfaat dengan bantuan kita. Pada kali ini insya-Allah saya kita berhenti seketika mengenai perjalanan cerita tentang di alam barzah. Kita balik semula ke atas dunia, kita cerita tentang mengenai bagaimana ziarah kubur dan bagaimana sepatutnya kita lakukan bila kita hidup di atas dunia ini untuk membantu mereka yang telah menghadap di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan tahu bahawa asal kepada asal kepada ziarah kubur ini merupakan satu perkara yang dilarang dalam Islam. Tetapi dia berubah menjadi satu amalan yang disuruh dalam Islam. Ha yang ni yang disebut kalau anak-anak muda sekarang ni dia kata uh, kalau dalam suasana kita sekarang ni orang panggil U-turn, istilah yang demikian. Tapi sebenarnya bukan U-turn. Islam ni dia ada dia ada uh, dia bergerak mengikut keadaan dan masa bagaimana keadaan dan masa tersebut terjadi maka begitulah hukum yang mesti kita lakukan. Walau mana sekalipun saya tak nak panjangkan yang tersebut cuma saya nak sebut tentang mengenai uh, bagaimana kita di asal hukumnya ialah kita dilarang. Larang daripada ziarah kubur ini. Berdasar pada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut. kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dulu-dulu aku larang kamu menziarahi kubur. Rasulullah sebut demikian. Tapi sekarang fadu ruha. Lalu Rasulullah kata, sekarang aku minta supaya kamu ziarah kubur. Dulu aku lagang. Kenapa dulu dilagang? Kalau kita tanya, kenapa dahulu dilagang untuk ziarah kubur? Jawabnya kerana orang-orang zaman dahulu bila dia datang ziarah kubur, dia buat tabiat yang buruk. Dia tak dia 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 apa dia dia ambil tangan dia dia ketuk-ketuk dia pukul-pukul dia ambil tanah-tanah kubur ni dia campak-campak ke muka dia dan sebagainya yang menyebabkan Rasulullah kata tak payah pergilah ataupun orang perempuan bila dia pergi ke kubur dia terlolong-lolong atas kubur ataupun dia menangis dia meraung di atas kubur tepuk-tepuk dan sebagainya ni cara orang Arab Arab sebelum daripada ni walaupun sekalipun datang ni Islam Islam ni datang Lalu datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah kata, peringkat awal sebelum kamu ada ilmu, aku lagang. daripada kamu pergi ziarah kubur. Sekarang Rasulullah kata, fazuruha. Kamu ziarahlah kubur, fa innaha, innaha tuzhid fid dunya wa tuthkarul akhirah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, bila kamu ziarah kubur, manfaat apa? Manfaat untuk diri kamu di dunia ini kamu jadi zuhud. Kamu jadi tak tamak terhadap dunia. Kamu akan jadi rasa rasa cukup dalam hidup kita dengan dunia kita ni. Bila kita tengok saja pada diri kita kita jadi zuhud. Maksud zuhud ni apa dia? Kita nak hidup dengan Islam. Itu tanda kita mula jadi zuhud. Kita mula nak rasa macam mana manisnya agama. Ah ha, ni dipanggil kita dah mula zuhud. Bila kita dah mula ada perasaan demikian pada jiwa kita, tanda kita ni telah memanfaatkan dunia kita ni. Bila kita dapat demikian, ziarah kubur, Rasulullah pesankan, Cuba tanya di kita ni berapa kali dalam di kalangan kita ni yang pergi ziarah kubur dalam hidup kita ni? Bila biasanya kita ziarah kubur? Biasanya di kalangan kita ni ziarah kubur? Bila kita ni dalam keadaan yang kita ni balik kampung beraya, tu je lah kita ziarah kubur. Kalau kita tak beraya, mana kita nak ziarah kubur? Orang kita ni kenapa dia kerana kita sibuk dengan urusan dunia kan. Tapi Rasulullah kata bila kamu pergi ziarah kubur menyebabkan diri kamu jadi zuhud terhadap dunia wa tuzkarul akhirah yang menyebabkan kamu akan mengingatkan akhirat Allah dalam hidup kamu. Ini, nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pernah dianya Rasulullah pernah dalam keadaan yang dia terlampau rindu terhadap arwah ibu dia. Rasulullah datang saat-saat seketika dalam hidup kita ni. Dia akan dia ada perasaan rasa nak teringat. Dan diberitahunya Rasulullah termimpi-mimpi untuk nak pergi ke kubur kubur arwah ibu dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi demikian. Bila demikian kali yang pertama dalam kitab Al Wafa dia cerita bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kali yang pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta dengan Allah minta istazan tu Rabbi fi fi an astaghfir alha, falam yuzan li. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sebut dia kata aku minta izin dengan Allah agar dia memberi keampunan pada kedua ibu bapaku ibu Rasulullah, tapi Allah tidak mengizinkan. Maksudnya kali yang pertama dia dia minta dengan dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk dia nak pergi ziarah kubur kubur arwah ibu dia di kubah. Kemudian Allah tak benarkan. Kemudian wasta'zantu fi an adzura qabraha fa'dh fa'dhna Lalu katanya lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallamnya bila dia minta nak minta ampun pada kedua kepada ibu dia. Allah tak benarkan. Allah tak benarkan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi bila minta izin untuk ziarah kubur arwah ibu dia diizinkan. Diizinkan pada Rasulullah. Fadhuruna al-qubur. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mengunjungi kubur tersebut fa innaha tudzakkarul maut. Rasulullah sebut maka ziarahlah kubur kerana bila kamu ziarah kubur kamu akan mengingatkan tentang kematian pada diri kamu. Ha ni disebut demikian. Sebab apa Allah tak benarkan tu ada sebablah. Alim ulama bincang panjang. Kenapa yang yang tak dibenarkan? Kerana apa dia? Kerana ada alim ulama sebut Allah telah mengampunkan dosa yang disebut ibu dia ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu ada sebab demikian kemudian yang kedua ada yang sebut bahawa Allah nak naikkan darjat ibu dia pun ada juga demikian ataupun ada yang disebut nak sebutnya apa dia nak mengajar pada Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam banyak uh, huraian alim ulama Walau mengenai sekalipun kita tak payah bahas yang tu yang cuma nak sebutnya Rasulullah ni ditemimpi-mimpi nak pergi nak pergi nak pergi kemudian Allah benarkan Rasulullah pergi ziarah kubur ibu dia. Bila sampai saja dia duduk saja teresak-esak terus Rasulullah. Menangis teresak-esak. Bila sahabat-sahabat tengok Rasulullah mula teresak-esak tersebut, sahabat-sahabat tanya Rasulullah, "Kenapa dengan kamu ya Rasulullah? Kamu teresak-esak di kuburan yang disebut dengan kuburan uh, uh, kuburan ini ya Rasulullah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab, aku mula merindui saat-saat aku membesar di atas dukungan ibu aku. Aku merindui saat aku memeluk dan mencium ibu aku. Rasulullah cerita-cerita demikian yang menyebabkan sahabat-sahabat teresak sama. Menangis sama. Di saat mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menziarahi yang disebut dengan kubur ar arwah ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini sendiri. lalu Rasulullah kata, bila demikian kamu ni pergi ziarahlah kubur. Ziarahlah kubur kerana dengan kamu ziarah kubur ni fa inha tzakkarul maut. Bila kamu ziarah kubur, kamu ni akan sentiasa mengingat tentang kematian kamu. Maknanya dalam hidup kita ni jangan leka sangat, jangan. Ramai orang kita ni bila dia dihidup di atas dunia ni, kita jadi leka je hidup kita. Rasa kita ni macam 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 seolah kematian tu tak tertulis pada kita. Cubalah jangan-jangan sekali kita ni pergi ziarah kubur. Duduk di kubur katakanlah kita ni, tak ada kubur tu tak ada pun keluarga kita kita pergi je duduk Diri je dekat kawasan kubur tu tengok suasana pandangan kubur dia akan menyebabkan hati kita ni mula merenung panjang mula kita ni berfikir panjang amalan apa kalau aku dipanggil menghadap depan Allah untuk aku nak di, aku bawa untuk nak menghadap di hadapan Allah Subhanahu taala mula membayangkan dan membayangkan suasana yang demikian ha. kemudian ulama sepakat dalam membicarakan tentang soal ziarah kubur ini bagi orang lelaki tidak dilarang. Orang lelaki tidak larang. Manakala ziarah kubur bagi orang perempuan masih ada perselisihan. Ada perselisihan di kalangan ahli ulama. Apabila apabila perempuan itu menziarahi kubur bercampur dengan lelaki, maka ziarah kubur seperti itu menjadi haram bagi mereka tersebut. jangan campur. Maksudnya kalau boleh orang lelaki dan orang perempuan ha, Jangan jangan pergi sekali pergi ke kubur ini. Orang perempuan dia kata, kalau pergi asing pula, tak berani pula dia sebut demikian. Jadi takut pula. Jadi oleh demikian, mereka boleh pergi dengan kelompok perempuan. Pergi dengan perempuan saja. Dia tak boleh bercampur dengan orang lelaki. Tetapi apabila mereka pergi dengan sesama perempuan, maka menjari kubur seperti itu tidak dilarang. Ha, kalau nak pergi juga, dengan mahram kita. Maksudnya adik-beradik lelaki kita yang kita pergi begitu tak apa. Tapi jangan mencampur maksudnya bercampur dengan orang lain. Ha, dengan orang lain ni orang kita tak buat lah. Dalam suasana masyarakat kita ni. Orang perempuan juga boleh ziarah kubur tapi perlu berpisah daripada lelaki. Tidak ada perbezaan pendapat dalam kalangan ulama' mengenai perkara ni. Kalau orang perempuan nak pergi, dia pergi berpisah dengan orang lelaki. Ulama-ulama kata tak apa. Tak jangan salah. Pergilah orang perempuan. Rasulullah pernah pernah bersabda. Lakukanlah ziarah kubur oleh kami. Rasulullah sebut demikian. Oleh kerana Rasulullah sebut gitu, Rasulullah sebut dalam keadaan umum. Rasulullah tak sebut. Mesti orang lelaki saja. Tak. Jadi orang perempuan pun boleh pergi ziarah kubur. Dengan syarat. Dengan syarat tadi. Jangan campur. Jangan buka aurat. Jangan dalam keadaan kotor. Dalam keadaan najis dan ha, bernajis dan sebagainya semua benda tersebut Kitanya jaga pada diri kitanya orang perempuan dalam keadaan uzur alim ulama bincang perkara demikian kerana ada yang menyebut bahawa bila dia uzur ni boleh menyakitkan orang dalam kubur ha, cara demikian cara alim ulama dia nak suruh pergi tu orang yang bersih-bersih je ke dalam kubur ini sendiri ha, dalam hadis ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut zurul had azurul ha, perintah terdapat dalam hadis tersebut adalah untuk lelaki dan perempuan. Ha, bila masa dan tempat ziarah kubur tu boleh menyebabkan fitnah, disebabkan bercampur, disebabkan bercampur lelaki dengan perempuan, maka perkara itu tidak dibenarkan. Ha. Orang pergi, orang tengok je. Sebab so, tu bila, bila menghantar jenazah, orang lelaki je. Orang perempuan, jangan pergi lagi. Jenazah yang dihantar tu, yang dihantar tu jangan jangan bercampur. Dengan? kita ni saya perhati di kalangan masyarakat kita tak orang kita ni bila suami dia meninggal dunia dengan dia dia pun pergi juga tak payah lagi orang perempuan jangan pergi lagi kalau suami dia meninggal dunia dia duduk dulu kat rumah biar orang lelaki selesaikan dulu urusan yang sebut kubur arwah suami dia ni bila bila dah orang dah balik dah barulah dia pergi itu cara adab pada dia kita kalau tidak nanti terseksa jenazah seksa jenazah ni banyak sebab lah. Kerana dia? Kerana amalan yang kita buat orang yang hidup ni, dia terus melakukan amalan-amalan yang demikian, yang menyebabkan menjadi seksaan pada jenazah ini sendiri. Menimbulkan fitnah. Apa yang timbul fitnah? Orang perempuan kita ni, bila dia bila selesai saja ke bumi jenazah, dia nak jirus air mawar. Jirus air mawar tu tak apalah kalau kita nak sebutnya. Yang, yang tu tu kita bincang kemudian. Tapi nak sebutnya bila dia dia nak ziar, dia nak jirus tu depan khalayak orang lelaki. Orang lelaki mandang je pada dia. Mandang, mandang. Yang tak tahannya tu imam pun pandang juga. Tu imam pun pandang juga. Lawa pula janda ni disebut macam Ha, yang menyebabkan akhirnya yang menyebabkan akhirnya apa dia menimbulkan fitnah. Jangan Waktu tu kalian dalam keadaan yang apa dia? Orang perempuan dia dalam keadaan yang disebut dengan dia dalam iddah. Jadi jangan jangan dia jangan turun lagi. Sampailah orang semua dah balik dah, dia pergi dengan anak beranak dia, dengan keluarga laki dia yang yang dia nya haram kahwin dengan dia. Anak-anak laki dia dia pergi nak tengoklah kubur arwah ayah bagaimana dan sebagainya. Maka di waktu tersebut dibenarkan untuk dia pergi. Ha, yang ni kena jaga ni. Para ulama mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat wanita yang zarahi kubur. Sebelum menjarahi kubur dibenarkan. Tetapi setelah Nabi mengizinkan menjarahi kubur, maka hukum menjarahi kubur bagi lelaki dan perempuan menjadi harus hukum dia. Sebagaimana kita sebut sebelum daripada ini. Boleh orang perempuan pergi ke kubur. Tetapi kita kena jagalah. Jaga adab. Dan jaga beberapa akhlak-akhlak ini sendiri. Kemudian, ap, kalau kita tanya apa manfaat kita menjarahi kubur ni Ustaz. Di sana alim ulama' bincang. Alim ulama bincang dia kata di antara manfaat bagi hati adalah menziarahi kubur. Bagaimana kita nak nak manfaat menziarahi kubur? Di antara manfaat yang besar yang terkesan daripada ziarah kubur ialah pada hati. Hati seseorang. Apa benda yang terjadi? Hati ini biasa kita jadi keras. Biasa jadi keras Oleh diri kita. Lalu bagaimana caranya kita nak kita nak suruh lembutkan hati kita ni? Ah ha, nak hati kita ni kita perlu untuk dilembutkan dengan membuang penyakit hati dengan cara menghadirkan majlis ilmu. hati kita ni boleh jadi keras. Di antara cara Islam dia nak suruh kita dapat manfaat daripada daripada ziarah kubur ni apa dia? Pada hati yang besarnya. Kerana hati manusia ni cepat jadi keras. Keras punca apa? Punca buat dosa. Kita ni tak ada di kalangan kita ni senang nak buat dosa. Dosa apa yang paling senang terjadi melalui hati ni? Kita bicarakan soal hati dalam TV. TV Al-Hijrah pagi tadi kan. Saya sebut tentang mengenai hati ni. Dosa apa yang paling senang? Yang terbuat daripada hati. Dosa prasangka. Dosa prasangka ni senang sangat masuk dalam hati kita. Bangun tidur, kita tengok muka suami kita. Hmm, tak mati lagi orang tua ni. Senang je kita sebut demikian. Dalam hati tak sebut di lidah. Tapi nak sebutnya, bila kita kita datang begitu, zap sekali. Dia datang lintasan. Kita tunggu, tunggu. Ustaz ni tak ada live malam ni ni. Ustaz ni pergi ke mana pula ni misal contohnya. Senang je. Hati kita ni sekali je, zap sekali. Bila kena pada hati kita ni menyebabkan di waktu ini kita ni suasana pada diri kita tersebut menyebabkan kita ni jadi keras. Lama-lama titik-titik. Macam mana nak suruh hati kita ni lembut? Ha, di antara caranya, duduk dalam majlis ilmu. Ni, kita dengar majlis ilmu. Belajar dengan hikmah. Yang macam mana untuk menyati-mati. Dengar cerita-cerita orang salih. Khabar baik dan ancaman. Semua itu akan mengubah hati menjadi lembut. Itu yang pertama. Yang kedua, banyak menyati-mati. Bila kita nak suruh lembutkan balik hati kita ni, ingat mati. Ingat macam mana saat roh kita ditarik keluar. Ruh kita ni dicabut nak keluar badan. Cuba bayangkan pada kita Saat mana jenazah kita terbaring Lalu jenazah kita ni tak ada siapa yang nak urus Jenazah kita Allahu Akbar Cuba bayangkan Harta benda kita banyak Kemudian pengaruh kita ramai Bila kita mati kita seorang-seorang Bayangkan suasana demikian Macam mana keadaan Waktu mana orang mandikan jenazah kita Orang nampak najis kita yang keluar banyak Na'udzubillahimazalik Orang-orang bang busuk daripada tubuh badan kita. Cuba bayangkan suasana mata kita tak tertutup. Mata kita terbuka je. Tengok roh kita keluar. Macam mana orang nak tutup mata kita. Rasa sakit saat mana orang usung jenazah kita untuk nak disolatkan jenazah kita. Ter tergerak, gerak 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 tersebut masuk dalam kenderaan kemudian dibawa panjang pula masa. Cuba ingat. Cuba bayang suasana demikian. Bila kita bayang suasana demikian, hati kita ni mula Mula kita tanya macam mana Ustaz Nak suruh bila kita masuk dalam kubur nanti Masuk-masuk kubur ni Jadi lapang, jadi luas je kubur Kubur kita ni jadi luas Sejauh mata memandang Berubah menjadi warna hijau yang cantik Kemudian kubur kita ni Menjadi dalam keadaan yang indah Wangian rayhan Yang kita bincangkan sebelum daripada ni Macam mana kita nak dapat nikmat-nikmat yang demikian Allahu Akbar Lalu kita menung seorang-seorang Tiba-tiba kita bayang dalam kita dalam kubur tu keluar pula ular sebesar tengkuk unta. Keluar berselirak dia. Kemudian dia mula naik di atas tubuh badan kita ni. Keluar daripada kain kapan kita. Nak uzubillah midali. buning ulat-ulat yang memamah daging kita. Kak, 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 kak. Bumi kita menghimpit. Kubur kita ni menghimpit jenazah kita ni sendiri. Ha, cuba bayang sekali benda-benda demikian dalam hidup. Cuba cuba genung. Macam mana aku nak lalui saat mana aku seorang-seorang dalam kubur. Eh, kita seorang-seorang dalam rumah pun kita rasa rimas dah. Bila kita balik ke rumah, tengok isteri kita tak ada anak-anak tak ada. Kemudian tak ada seorang pun dalam rumah tangga kita. Dalam rumah kita, kita rasa rimas. Rimasnya kita. Kenapalah tak ada orang dalam rumah. Kita pergi pasar raya, tengok barang-barang banyak. Tapi kita seorang je dalam pasar raya. Tak kerimas kita. Takut kita. Demikian tu dan pasar raya tu dalam rumah. Eh, ni bukan dalam pasar raya, ni bukan dalam rumah. Ni dalam kubur. Bila kita dalam kubur, saat mana kita dalam kubur? Cuba kita bayang macam mana keadaan yang kita nak lalui. Tiba-tiba tanah tu bergerak, bergerak tanah ni. Roh kita, roh kita ni nak nak dinaikkan. Roh kita ni nak, nak naik ke nak dihunjam ke dalam dalam bumi. Saat yang demikian. Para penonton, sahabat-sahabat sekalian, bila kita ingat suasana demikian, dia akan menyebabkan lembut hati seseorang. Ha, ini cara Islam dia nak suruh lembutkan hati. Yang ketiga, kita pergi tengok orang mati. Giz. Bila dengar saja orang meninggal dunia, pergilah ziarah mereka. Hak yang patutnya kita lakukan. Kalau boleh, kita tengok orang mulai sakaratul maut, Tengok bagaimana sehingga jiwa nyawa dia tercabut. Keluar daripada badan dia. Ha, kamu ziarah orang yang demikian. Kamu pergi baca doa Kamu tengok Dan kamu bayangkan diri kamu Bila sampai saat dia yang demikian Kamu dapat tak Yang disebut dengan keadaan yang sebegitu Dan Dan kamu dapat tak Yang disebut dengan Husnul Khatimah Saat yang demikian Ini ha, Di antara manfaat dia Yang keempat ha, Lepas pada itu Nak suruh lembutkan hati Ziarah kubur ha, Ziarah kubur Yang Yang ni yang, yang disebut Yang kita bincangkan ini Sebagaimana terdapat dalam Sabda Rasulullah SAW Rasulullah sebut, Tidaklah kamu menziarahi kubur. Kerana perkara ini dapat menjadikan diri kamu mengingati kematian dan kehidupan akhirat. Serta menjadikan diri kamu untuk hidup semakin zuhud dalam hidup kamu mentaati perintah Allah Subhanahu SWT. Pertama, cuba dengar dengan telinga. Kedua, beritahu pada hati akan hari berbangkit. Mula-mula, pergi ziarah kubur tu dengar je, dengan telinga kita. Benda apa yang bunyi? Daripada Kedengaran apa daripada kubur ini? Sunyi. Sunyi. Kita kata tak dengar apa-apa Ustaz. -apa, sunyi je. Ha, cuba kamu tengok. Di kamu nanti macam mana? Bila kubur kamu jadi sunyi. Allahu Akbar. Ada orang dengar. Dengar suara kan kita. Kita bincangkan sebelum daripada ni. Kita sebut dah. Ibn Abbas. Waktu mana jenazah dia turun dalam kubur. Tiba-tiba kedengaran daripada tanah dalam kubur tu sebut. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati tu ibnu abbas dengar suara ayat Quran yang dibaca ibnu abbas radhiyallahu anhu manakala kita pula bila masuk dalam kubur dengar apa ada orang yang masuk dalam kubur keluar-keluar ular hitam yang besar daripada daripada kain kapan dia ada orang yang masuk dalam kubur tiba-tiba bawang ada bunga bunga rayhan yang bawang wangi yang indah daripada kubur dia. Berbeza-beza keadaan seseorang ini sendiri. Serta memupukkan dalam hati perasaan kita rasa takut dan cemas ketika melihat orang mati. Menziarahi dan melihat kubur orang Islam. Menjadi pengaruh yang lebih besar daripada perkara satu dan dua yang yang pertama di atas. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Laisal khabar kal mu'ayana. Kal mu'ayana. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut, Mendengar berita tak sama dengan kamu tengok dengan mata kepala kamu sendiri. Rasulullah gambarkan demikian Laisal khabar Kamu dengar je cerita Kal mu'ayyanah Rasulullah kata tak sama Dengan yang sebenar Rasulullah SAW gambarkan demikian Lalu mengambil pelajaran secara langsung Daripada orang yang meninggal dunia Tidak dapat ditemui setiap masa Sehingga tidak dapat ditetapkan Pada orang yang mahu mengubati hatinya Dengan sungguh-sungguh Sedangkan menjarahi kubur Boleh dilakukan pada setiap masa Dan manfaat lebih meresap ke dalam hati salam Kadang-kadang ha, kita nak lembutkan hati ni Nak ubah hati kita ni Kena bersungguh-sungguh Tapi Bila kita ziarah kubur Ziarah kubur Bila-bila kita ziarah kubur Meresap terus Dalam hati kita Orang yang akan menziarahi kubur Perlu memperhatikan Serta melaksanakan adab-adabnya Adab pergi ziarah kubur ni Tujuan seorang menziarahi kubur Bukan hanya sekadar mengunjungi kubur Tetapi untuk mengharapkan keredahan Allah ha, Bila kita pergi ziarah kubur ni Jangan kita sekadar nak ziarah macam gitu je tidak. Tapi untuk mengharapkan keadaan Allah. Mengubati hatinya yang kotor. Serta menghadiahkan pahala bacaan Al-Quran kepada si mati. Allahu Akbar. Ha, yang ni yang kita bincangkan. Sampai tak sampai. Pahala yang kita baca ni. Kepada, pahala bacaan Quran pada orang telah meninggal dunia. Nah, ha, yang ni ulama' kata. Imam Qurtubi sebut. Dalam kitab dia kata sampai. Yang kata tak sampai yang tak sampai tu dia. Bukan bukan orang alim. Orang alim sebut bahawa bila kamu baca Quran pada orang yang telah meninggal dunia, maka sampailah pahala pada mereka tersebut. Orang yang menjarahi kubur dilarang melakukan perkara-perkara berikut ini. Yang pertama berjalan di atas kubur. Duduk-duduk di atas kubur, lepak-lepak di atas kubur dan membuka kasut ataupun selipar di atas kubur ini. Apabila seorang tiba di kubur, maka Beberapa adab yang perlu kita lakukan, bagilah salam, sebut assalamualaikum daru qaumin qaumin mukminin. Assalam sejahtera ke atas kaum orang mukmin. Wahai orang mukmin penghuni kubur. Jika dia sampai di kubur orang yang dikenali dan dia beri salam, maka mayat dalam kubur tu akan jawab salam dia. Akan balas salam. Dia. Cuma kita tak dengarlah. Kita tak dengar. Kalau kita dengar terlonjak kita tak dengar Tapi Rasulullah sebut bila kamu bagi salam pada orang yang kamu kenal, kubur ni kubur orang ni. Kita pun bagi salam. Assalamualaikum. Orang dalam kubur tu jawab. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Termizi meriwakan dalam Al-Jami. Ada seorang lelaki mendatangi Rasulullah. Kemudian dia mengucap alaik. Alaikassalam. Rasulullah kemudian berkata, Jangan kamu ucap alaikassalam. Kerana itu salam untuk orang mati. Rasulullah sebut demikian. Dia datang-datang jumpa Rasulullah. Dia sebut alaikassalam. Rasulullah SAW sebut. Jangan sebut ancam tu Nabi Rasulullah kerana alaika salam ni sebut ada orang mati katain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Orang yang menziarahi kubur hendaklah menghadap wajah dia ke kubur ketika sedang menziarahi kubur Bila kita pergi ke kubur jenazah tu terbaring gini muka dia menghadap ke kiblat katakanlah depan ni kiblat maka tuan-tuan kena duduk depan ni menghadap kepada muka dia ha, tu cara demikian seolah-olah di hadapan dia ada orang yang masih hidup Ha dia begitu. Kubur kita tuan-tuan tengok yang saya datang kubur tu ni kubur arwah ayah saya. Saya saya datang ke kubur arwah ayah saya dalam PKP berbau ni. Kemudian saya saya duduk menghadap muka tu menghadap ke menghadap kepada kiblat, kita duduk depan. Ha tu cara demikian. Yang yang dijadikan pada di kita ni. Seolah-olah di hadapan ada orang yang masih hidup. Ha adapun hendak bercakap dengan seorang adalah menghadap wajah Wajah ke arah lawan bercakap. Nah, ha, tu katanya Imam Qurtubi. Macam kita bercakap dengan orang lah. Bila kita bercakap dengan orang, kita mengadakkan ke muka dia. Begitu juga dengan mayat. Bila kita pergi ziarah orang meninggal dunia, ha, cara kita mengadap muka tersebut, kita hadap muka dia. Mu dia mengadap begitu, kemudian kita duduk depan muka dia. Ha, itu cara. Seperti itu juga perlu dilakukan ketika menziarahi kubur. Menjari, orang yang menziarahi kubur, hendaklah mengambil pelajaran daripada orang mati yang sekarang ini berada dalam tanah terpisah daripada keluarga dan orang yang dicintainya yang kematian datang kepadanya pada waktu yang tidak disangka-sangka orang-orang dalam kubur ni kebanyakan mereka tak bersedia pun untuk menghadap depan Allah yang mati itu semua terkejut kejut mati Allah mati kita dengar, kita dengar cerita orang yang mati ni kan kita terkejut Oh, mati kita sebut eh kalau kita dengar ni rasa terkejut, yang mati tu lagi terkejut. Yang mati tu lagi terkejut. Allah aku kena mati. Dia sebut demikian. Ha, yang yang nak sebutnya, kalau kita yang hidup ni pun terkejut. Dengar cerita orang tu mati, orang ni mati. Tiba-tiba, kita orang yang menghadap depan Allah, lagi dia terkejut. Kenapa? Dia tak bersedia. Kecuali orang yang hidup dalam keadaan menjadi mukmin yang sentiasa bersedia untuk menghadap di hadapan Allah. Wahai orang yang menziarahi kubur, Ingat keadaan para saudara yang telah mendahului kamu. Imam Qutubi pesan. Katanya Imam Qutubi, bila kamu ziarah kubur, kamu ingat saudara-saudara kamu yang telah meninggal dunia. Yang ketika hidup di dunia, mereka sentiasa mengumpulkan harta dan berusaha untuk mengapaikan angan-angan mereka. Tetapi bagaimana keadaan mereka sekarang? Dia tanya, orang yang, orang yang mati, macam mana kamu dalam kubur sekarang? Bagaimana keadaan kamu sekarang? Harta yang kamu kumpul sekarang tidak berguna. Tanah telah menimbun kemegahan diri mereka. Tanah-tanah yang menimbun jasad mereka. Dulu kan dia handsome kan? Dulu kan dia kacak kan? Dulu kan dia selebriti kan? Dulu kan dia seorang pengaruh yang ramai kan? Sekarang, sekarang. Bila dia berada dalam kubur. Mana kemegahan kamu? Mana kehebatan kamu? Mana harta benda kamu? Bila kamu dipanggil menghadap... di hadapan Allah. Kamu tidak membawa segala kemegahan diri. Mana isteri? Isteri mereka yang telah menjadi janda-janda. Dan menjadi anak-anak. Anak-anak mereka telah menjadi yatim dan juga sengsara. Sekarang kan demikian. Dulu bukan main lagi hebat dan megah kamu. Tapi bila kamu masuk dalam kubur. Saat mana kamu berada dalam kubur. Maka di waktu sebut kamu tiada lagi. Mampaat demikianlah. Bila kamu ziarah mereka yang yang telah meninggal dunia ini sendiri. Kamu ziarah kubur bila kamu sampai di sana. Apa yang perlu diucap ketika mana kita tiba di kubur dan hukum menangis di kubur itu sendiri. Kalau ada orang tanya, apa apa yang perlu kita sebut? Rasulullah bersabda, "Nahaitukum an ziyaratil kubur, fadaruha Sebelum daripada ni aku larang kamu daripada ziarah kubur, maka sekarang aku benarkan kamu ziarah. Ziarahlah. Fa inna fi ziyarah, uh, fa inna fi tazkirah kerana bila kamu pergi ziarah kubur di sana kamu akan dapat peringatan tazkirah yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda man arada an yazura qabr falyazruhu wala taqulu hajran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut siapa yang dia nak menziarahi kubur maka lakukalah tapi jangan kamu semua mengucap kata-kata yang buruk wala taqulu ha hajran jangan sekali-kali kamu sebut kalimah-kalimah yang buruk di atas kubur ini semua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut ma min rajulin yamurru bi qabri akhihi almu'min kana ya'rifuhu fa sallama alaihi illa radda alaihi salam Rasulullah sebut mana-mana seorang yang berjalan dia tengok kubur saudara dia yang mukmin dia tengok kubur saudara dia mukmin kana ya'rifuhu Lalu, yang dia kenal di atas dunia ni dia kenal Orang ni memang orang alim Orang ni orang yang salih Kemudian dia bagi salam Kemudian Rasulullah SAW sebut Fasallam alaihi illa radda alaihi salam Kecuali dia mesti yang dalam kubur tu jawab salam pada dia Mesti jawab salam dia ha, tu, Sebab tu kita ni Bila kita pergi ziarah arwah ayah kita Kubur arwah ayah kita Bagi salam Di antara adab kita lah Bagi salam dan bagi salam ini sendiri Diwakkan daripada Aisyah radhiyallahu anha dia berkata wahai rasulullah apa yang perlu aku ucap ketika mana menziarahi kubur rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab assalamu ala al ala ahli diyaril al mu'minin wal muslimin wa yarhamullahu al mustaqdimina minna wal mustakhirina wa inna insyaallah bikum lalahiqun lalahiqun assalamu alaikum assalamu alaikum salam sejahtera ke atas perkampungan di kalangan orang mukmin dan di kalangan orang mukminin dan juga orang Islam wa yarhamullahu almustaqdimin mudah-mudahan Allah rahmati kamu kerana kamu mendahului kami wal mustakhirin dan juga yang terakhir ini yang awal-awal dan yang terakhir ini wa inna insyaallah habikum lalahiqun dan dengan kami ini insyaallah akan menurut sama saat yang sampai akan berada di dalam kubur juga itu cara pada demikian ada lagi yang menambah dengan kata-kata As'alullahu lana walakumul afiyah nah, Ada yang tambah As'alullah Saya memohon kepada Allah Lana walakum Bagi kami dan juga kamu semua Wahai penduduk Penduduk-penduduk dalam kubur ni Al-afiyah Keafiatan Dalam kehidupan ini Dan waktu mana kamu berada dalam kubur ini sendiri Ini nah, di antara Di antara cara kita Yang insyaAllah pada mulai pada malam esok kita akan cerita tentang mengenai bagaimana suasana orang yang dalam kubur ini kemudian bila kita ziarah kubur keadaan yang berada dalam kubur dia akan lakukan bagaimana antaranya di antara hadis Ibn Abi Ad-Dunya dalam dalam kitab dia Al-Kubur menuturkan riwayat daripada Ansyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda tidaklah seorang ziarah ke kubur saudara dia dan duduk di sisinya Melainkan saudara yang telah meninggal dunia itu akan menjawab, menyambut dan menjawab salamnya sehingga dia bangun kembali untuk dia pulang. Allahu Akbar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita demikian. Rasulullah kata, bila kamu pergi ke kubur, bila kamu pergi ke kubur, kamu sampai itu dia sambut. Roh dalam kubur tu sambut. M mereka sambut, mereka bagi tahu datang datang, orang datang ke kubur kamu. Bila disambut tu, dia akan kamu bagi salam. Assalamualaikum. Kamu bagi salam. Bila kamu bagi salam Dia pun jawab salam Wa'alaikumussalam Kamu baca doa Dia amin, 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 amin Doa kamu tersebut Sampai bila? Sampai kamu di, Sampailah kamu bangun Dan berdiri kembali Untuk kamu pulang ha, Di saat yang demikian Berakhirlah yang sambutan Orang dalam kubur Kepada setiap di kalangan kita InsyaAllah kita akan Bicarakan tentang Apa hubungan di antara kubur Dan juga kehidupan di atas dunia ini mudah-mudahan Allah rahmati kita semua dan Allah berkati perjalanan hidup kita insyaallah. Mudah-mudahan saya sentiasa doakan setiap di kalangan sahabat-sahabat yang share, sahabat-sahabat yang uh, forward ataupun sahabat-sahabat yang like dalam subscribe kita ni dalam YouTube, dalam Instagram yang likers kita dan sebagainya. Kita doa mudah-mudahan semua di kalangan kita kubur-kubur kita di antara taman pada taman-taman syurga insyaallah mudah-mudahan semua di kalangan kita ni bila meninggal dunia semua masuk dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Doakan saya, tuan-tuan jangan lupa saling doa mendoakan di kalangan kita. Biar kita ni dapat nikmat-nikmat yang besar bila kita masuk dalam kubur nanti. Semua di kalangan penduduk Malaysia kita ni orang Islam yang beriman pada Allah masuk kubur kita berjumpa dengan nikmat-nikmat yang Allah telah kurniakan pada kita bagi orang mukmin insya-Allah. Kita menunggu saja saat yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan pada kita. Sementara kita hidup ni kita berbuat amalan-amalan soleh. Ada yang saya sebut uh, bukan Malaysia saja di kalangan saudara kita di Brunei, saudara kita di Singapura, saudara kita di Indonesia, saudara kita di Thailand yang turut serta dalam kuliah-kuliah sebegini kita harap supaya Allah Subhanahu Wa Taala jadikan semua di kalangan kita ni kubur kita ni di antara taman-taman syurga. Terima kasih di atas kesempatan yang baik ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunam minal khasirin ya allah ya tuhan kami ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami ya allah bagi khususnya bagi mereka yang telah meninggal dunia itu ya allah jadikan kuburan mereka di saat ini ya allah di antara taman pada taman-taman syurga ya allah saat sebegini ya allah kerinduan itu sering kali bertandang dalam hidup kami ya allah rindu saat-saat bahagia kehidupan kami dengan arwah-arwah yang telah meninggal dunia itu ya allah kami pohon dengan kebaikan kami duduk dalam majlis-majlis ilmu sebegini ya Allah kamu jadikanlah kubur mereka itu bercahaya ya Allah dengan amalan-amalan salih yang kami lakukan ini ya Allah ya Allah ya Tuhan kami kami mengerti ya Allah di saat mana mereka mengadap di hadapan kamu mereka membawa dosa-dosa yang banyak ya Allah kami tadahkan tangan kami ini ya Allah agar kamu jadikan kuburan mereka di saat ini ya Allah di antara taman-taman syurga ya Allah kamu padamkanlah keburukan yang pernah mereka lakukan itu, Ya Allah. Demikian juga kami ini, Ya Allah. Kamu bantulah kami dalam mentaati perintah kamu, Ya Allah. Rabbana alaika wa ilaika anabna wa ilaika almasir. Ya Allah, kami tidak akan berhenti daripada berdoa dan berdoa kepada arwah ayah kami, Ya Allah. Yang telah meninggal dunia. Kepada bonda kami, Ya Allah. Yang dalam keadaan keuzuran itu, Ya Allah. Kamu sembuhkanlah penyakit yang dideritai oleh mereka itu, Ya Allah. Kami tidak akan berhenti, Ya Allah. Untuk memohon dan memohon pada kamu, Ya Allah. Sehinggakan doa kami ini didengari di sisi kamu, Ya Allah. Agar doa kami dimustajabkan di sisi kamu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, ampunkanlah kesilapan kami, Ya Allah. Jangan kamu jadikan kesilapan ini, Ya Allah. Menjadi halangan untuk doa kami tidak didengari di sisi kamu, Ya Allah. Kami pohon pada kamu, Ya Allah kami pohon pada kamu ya Allah kami tagih daripada kamu ya Allah agar kamu merahmati perjalanan hidup ini ya Allah rabbana alaika tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal almasir. rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin